Hi everyone. Okay, so hari ni untuk sahur saya nak buat roti canai. Okay, actually I just finished shooting and I masak ayam roast. So I banyak lagi kuah ayam tu and the chicken semua. And I decided to make roti canai. So I have to bancuh now and then I have to rest the dough lebih kurang 4 jam. But I'm just gonna show you quickly how to bancuh and then kejap lagi kita akan tebal roti. Okay. Alright, so I ada 2 cawan tepung gandum. I ada 1 cawan air. Ada garam. And lepas kita dah uli dia, kita dah bulat-bulatkan dia, kita nak cover dia dengan marjerin. So ada marjerin. And then of course minyak masak lah. So setengah orang akan masukkan susu pekat lah apalah, tapi I tak campur susu pekat. Kalau nak dia rasa macam manis sikit, nak digaring lebih sikit, boleh tambahkan sedikit sahaja gula. Okay. Alright, so I'm gonna start now. Just letakkan garam. And then kita buat lubang perigi. Okay, kat tengah, and then kita just tuang air sikit-sikit and then kita just start uli. Tarik tepung dari luar, uli. Sebab saya nak buat sikit je, so saya tak gunakan mixer ataupun mesin lain. Supaya you guys yang tak ada mesin-mesin pun boleh try juga. So you just nak campurkan air ni dengan kesemua tepung ni until dia jadi dough, okay? So slowly masukkan tepung dari luar, masukkan. Kalau rasa dah jadi dough tu, walaupun air ni ada lagi, jangan campurkan dia, okay? Cukup kalau dia dah form dough, dah cukup dah. Okay. Okay, ni dah okey dah. So I just nak uli dia sampai dia jadi dough yang bulat dan tak melekit lagi, okay? Okay, so saya dah penat. Saya tengah duduk sekarang ni. So I dah uli punya tepung sampailah dia dah jadi dough macam ni. Dah tak melekit sangat. So you just nak uli dia sampai dia tak melekit langsung. And you nak stretch dia, you nak campak dia sikit. Okay. So tujuan kita uli dia macam ni is so that kita boleh aktifkan gluten dia. So nanti bila you nak stretch, jadi you nak tebal roti ni lagi senang. So lagi lama kita uli, lagi senang nak tebal. See? So tak adalah lama sangat. Actually air uli ni baru macam 10 minit. Okay lah, work out. And then after this kita nak bulat-bulatkan dia. And then after that kita nak salut dia dengan marjerin. And then tuang minyak. Lepas tu balut mangkuk tu. And then kita simpan dia dalam peti ais lebih kurang 4 jam. So memang kena rest dia paling kurang pun 4 jam supaya senang nak tebal nanti. Okay. You see, dah tak melekat langsung. So this is what we want. So tadi dalam 2 cawan tepung tu, I dah tak sampai 1 cawan air sebenarnya actually. Think like 3 suku cawan air saja.
And then kalau macam saya cakap tadi lah, kalau nak rasa manis sikit tu boleh tambahkan gula, boleh tambahkan 1 susu pekat. Okay. So nampak tak? Dia dah jadi bulat macam ni. Okay. So besok maybe korang pun boleh buat roti canai, homemade roti canai. Okay. So sekarang ni dia dah jadi bulat macam ni. Kita nak uli dia jadi bola kecil-kecil. Okay. So macam ni, ambil sikit, cubit sikit, tolak dia masuk, guna kita punya thumbs, tolak macam nak buat bun. Okay. And then letak kat sini. So kita buat cepat-cepat sebab kita tak nak dia kering. So that's why kita cover dia dengan marjerin. Kita tak nak dia kering. Tolak. Okay. Sama saiz tak? Sama. Okay. Okay. So dah bulat-bulatkan dia. Now kita nak salutkan dia dengan marjerin. Okay. Jangan biar dia lama-lama. Kena salutkan dia cepat-cepat sebab kalau tak dia akan kering kat luar tu. And waktu kita tebar nanti dia akan merekah. Okay. So now spread good amount of margarine. Okay. And then we're going to pour some oil. Lepas tu simpan dalam fridge. Simpan dia, nak rehatkan dia, rest dia untuk 4 jam. So just masukkan dalam mangkuk macam ni. Okay. And then kita nak tuang minyak. Saya gunakan minyak canola. Mak kau. Okay. Okay. So, kita cover macam ni. Dia macam tu. Kita nak tutup dia dengan cling wrap. Lepas tu simpan dia dalam peti sejuk untuk 4 jam. And then later kita akan tebarkan dia. Okay guys, so I dah restkan I punya dough lebih kurang 4 jam lebih. Hampir 5 jam. And kalau you guys boleh nampak, dia dah besar sikit. Okay, so now kita nak tebar dia. So kita ambil satu. And then letak minyak. Okay, kena ada minyak. Kena banyak minyak. And then kita nak guna tapak tangan kita, okay, untuk press dia keluar. Okay, press tepi dia keluar. Slowly kita tarik dari tengah. Kita nak flatkan dia macam tu supaya senang kita nak tebar. Waktu kita press dia, jangan press kuat sangat sebab nanti dia jadi nipis, lepas tu dia koyak. So just like slowly, make sure dia kembang sikit. Okay. Bila dia dah tak tebal sangat, kita dah boleh nak start tebar dia. Okay. So nak tebar roti pun dia macam ni. Kita nak 4 jari kat bawah, jari ibu kat atas, belah sebelah tangan. Sebelah tangan lagi 4 jari ke atas, jari ibu ke bawah. And then bila kita tebar dia, kita nak stretch dia sekali. Okay. So macam, okay, stretch. Jangan ganas sangat sebab kalau ganas dia tak boleh kembang. Okay, saya dah setahun tak tebar roti. So janganlah judge sangat skill saya. Okay, kalau dia terlipat macam ni, jangan risau, just okay, just buka dia macam tu. And then buat benda yang sama.
Oh, dia dah kuat sikit. Jangan risau. Kalau dia rasa macam tak confident sangat, sebab dia dah nipis, kita just stop and then kita stretch je. Kita tarik je ujung dia. Okay. Macam tu. Macam tu. Macam tu. Alright. So, nak digaring, kita letak lagi minyak sikit, okay, kat tengah-tengah dia. And then, kita nak tarik ujung ni. Okay, buat macam tu. And then, kita gulungkan dia. Alright. And then, macam ni, kita restkan dia sekejap. Sebelum kita penyekkan dia sekali lagi. And then, baru kita masak dia. Okay. Okay, so I dah tiba 5. So now kita nak masak dia. Okay, we start with the first one. Kita tiba, letak kat tengah, ada minyak. Okay, spread lagi minyak. And then kita nak tekan dia. Okay, tekan ni pun kena gentle. Okay, jangan ganas sangat, nanti dia terkoyak juga. Okay, so slowly stretch dia. Kita nak lebarkan roti canai kita. Okay, and then dah panaskan pan, tabah, kuali lepeh, apa ni panggil dia, and then kita nak masak kita punya roti canai. Yes. Okay, yay! Now I'm gonna cook it, okay? Okay, so now kita nak masak kita punya roti canai. Kita minyak sikit kat kuali, and then masak. Alright, so kalau you punya roti canai dah nampak macam ni, sebab tak, kita punya kali dah ubah. Okay, you can flip it. Beautiful. Tada! Okay, tapi tu nak panas sangat-sangat, because nanti cepat hangit. Tapi kalau kita tambah gula dan apa ni, susu pekat, dia lagi cepat hangit. So you have to be careful lah bila you masak dia, tapi tak boleh besar sangat. Okay, dah masak, dia dah golden macam tu. Kita letak dekat tepi, restkan dia sekejap, kita buat yang lain pun ni. Okay, so sekarang ni kita dah masak roti kita, so now nak tepuk dia pula. Oh. Yay! Look at that. It's beautiful. Okay guys, so kita dah siap pun our roti canai and our ayam roast. Ini yang dari shooting tadi, so kita nak makan sekarang ni. I and my sister, we're nak sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Just nak makan semua. Mama dengar tak? Oh yeah. Bismillah. Cepat makan guys. Bismillah. I love crispy roti canai. Sedap lah. Okay. Cut. Bye.